Sekali lagi saya telah dilantik sebagai Ketua Kondijen di BKL rekan yang bersukan ini. Kebanyakan atlet yang senior pastilah memang kenal saya. Kerana apabila saya mengetahui Ketua Kondijen, saya hanya mahukan kemenangan. Dan saya pasti kita boleh mempertahankan kejuaraan kita pada kali ini jika kita sama-sama berusaha ke arah itu, ya. Dan 6 kali kita menjadi juara. Kita merupakan satu majlis kerajaan tempatan yang terbesar. Dan tentunya tuan-tuan mempunyai tanggungjawab memastikan kita sebagai ibu kuota Kuala Lumpur, kita Johor Bahru mempunyai imej yang terbaik. Dan tuan-tuan mewakili Dewan Mandarin Kumpul dari segi imej dalam bidang sukan. Saya dalam bidang kepimpinan di peringkat atas. Datuk Salim juga di peringkat pengurusan. Tuan-tuan saya yakin boleh dan pasti tetap mengekalkan kejuaraan bagi kali yang tersebut. Jadi saya minta kepada tuan-tuan yang mewakili Dewan Mandarin Kumpul, tuan-tuan mewakili imej dan nama baik Dewan Mandarin Kumpul di bidang sukan. Jadi inilah tanggungjawab tuan-tuan. Kami di peringkat pengurusan tertinggi menyediakan kemudahan, kita ambil pengakitangan di wilayah dan bidang sukan yang mempunyai kelebihan-kelebihan, kita masukkan dalam bidang kelompok. Kerana kita nak pastikan Dewan Bandar yang kelompok bukan saja menggah dari segi mengawal bandar ini dengan kemudahan-kemudahan yang canggih dan ditetapkan tempat-tempat dokolok, tetapi mesti dalam Dewan Bandar yang kelompok mempunyai manusia-manusia yang berterampilan dalam sukan dan memastikan sukan itu meningkatkan imej. Kalau tuan-tuan dapat kata 7 dalam kejuaraan yang akan datang, tuan-tuan membantu Dewan Mandarin Kumpul menempatkan sebagai sebuah kuasa tempatan yang terkenal di Malaysia. Boleh tuan-tuan? Pertamanya mesti jangan overconfident. Yang keduanya mesti loyal, mesti taat kepada apa yang ditunjuk dan kita arahkan. Kita bermain dalam keadaan yang baik, insyaAllah kita boleh mencapai kejayaan. Yang ketiga ialah disiplin. Mesti berdisiplin. Jadi tuan-tuan kena disiplin. Kalau turun bahagian, patutnya turun pukul 8, turun pukul 8. Patutnya bersedia di dalam gelanggang, bersedia di dalam gelanggang. Kalau perlu persiapan-persiapan dengan menentang taat, disiplin, insyaAllah nama Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur